salatu wa salam. As-salatu wa... Kak Ros, you... I nak pergi church dah ni. Ah, okay, pergi dengan siapa? Alah, dengan Syami, they all. Oh, okay, okay. Take care. Eh, kenapa you tak breakfast ya hari ni? Selalu kan you masak-masak semua. Dah belum puasa dah, tak makan. Puasa. Eh? Oh, ya ke? Apa tu puasa, ha? Puasa is menahan diri daripada lapar dan dahaga. Oh, ya ke? Okay lah. Itu bulan Ramah apa? Ramadan. Ramadan. Okay, Kak Ros, I go church dulu, okay? Okay. Bye. Bye-bye. Eh, Kak Ros! Allah Akbar. Ya? You kata puasa sebulan, kan? Kenapa you makan? Oh, perempuan kalau belum puasa, kalau datang bulan ataupun dalam medical termnya, menses, memang tak boleh puasa. Oh, tak boleh ke? Tak boleh. Okay. Assalamualaikum, Kak Ros. Salam. Apa tu? Saya ada masalah besar nak beritahu ni. Okay. Dah bulan Ramadan, kan? Lepas tu, tiba-tiba saya datang period. Saya jealous lah tengok apa tu kawan-kawan semua boleh puasa pagi sampai petang sahur sama kan. So apa saya boleh buat eh? Saya nak juga ganjaran yang sama. Okey, kalau ikutkan masa Rasulullah dahulu ada je perang-perang yang sahabat-sahabat tak ikut sekali. Tapi Rasulullah kata mereka tu terhalang dari ujuran yang ada. So macam sama juga macam kita kan. Walaupun kita tak boleh puasa macam orang yang puasa, kita boleh buat amalan lain yang lebih kurang sama dan pahala pun sama juga. Asalkan kita ikhlas dengan amalan yang kita buat tu. Okey, akak boleh cerita apa hati ni macam dia buat? Boleh? Jom, kita jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, banyak duit nampak dah kira. Berapa lah ni? Yelah, nak bagi junior kan. Nanti balik Malaysia mana guna kapek-kapek ni. Betul-betul. Setuju juga. Tapi kan macam banyak je open insulin tu. Aku tak kira di masjid. Dan boleh juga orang bagi punya awak. Yang lebihan tu. Kini macam fair and square. Okay, sedekah lah. Sedekah pun boleh bagi pahala juga. Saya kan period kena berbanyakkan lah amal kan. Ni lah rubuk-rubuknya. Oh, ya kan. Nanti kalau long the way nak pergi masjid tu, kalau nampak ada orang mengurang muka ke, kalau sini tak ada rumah, dapat pahala juga. Ni senyum? Dapat. Wah, tak ada untuk tu. Tengok MCK ni. Oh, MCK. Baru ya. Hari saya dengar dekat tiga hijrah, kalau bulan puasa ni kita memang kena banyakkan lah lidah kita ni dengan nama Allah. Betul, setuju tu tadi. Awak dah ada orang belum semua apps-apps ni? Okay, jom ni akan tunjukkan cara dia. Kalau tiga memang tak ada nak pegang Quran. So, nak tanya akak lah kan, boleh ke kita baca Quran masa kita period? Okay, actually kalau kita period tak amatnya kita lari. Kita boleh lari daripada kita rapat dengan Quran tu. Sebab Quran ni teman sejati dan teman baik kita sampai kita mati kan. So dalam Ramadan kita boleh je nak baca. Tapi baca yang terjemahan sajalah. Dan pegang-pegangkan mushaf yang tanpa terjemahan. Pegang yang ada terjemahan dan baca sekali terjemahan dia. InsyaAllah dapat je pahala sama je. Maksudnya Quran tu dekatlah kat hati saya kan. Walaupun saya pilih. Betul-betul. Jom kita baca sekali. Jom. Kak baca dia punya ni. Kau baca dia punya tu yang sini. Alright. Salam adalah beliku kulli man malak labbaika innal hamdalak wal mulku la sharika lak labbaika